Hai, Assalamualaikum. Nama saya Siti Zuraida Kutab Tamizi. Boleh panggil saya Zuraida. Saya dari CS1NO. Dekat sini macam kita tahu lah, kan dekat exam lah kan? Dekat final exam. So, saya nak kongsi beberapa tips untuk kita semua boleh amalkan lah yang sama yang macam saya amalkan selama ni. Okay, yang pertama, saya rasa kita sebagai student kena cari cara belajar sendiri. Maksudnya kan kita dah lain kan. So kalau lain orang lain lah cara nak belajar. Macam saya tak suka belajar dengan orang. Maksud saya kalau ada orang tanya soalan saya boleh lah jawab. Tapi kalau setakat nak baca ke apa-apa saya duduk seorang. Sebab saya ni tak boleh sikit saya banyak cakap. So nanti saya daripada nak belajar nanti saya jadi sesi membawang je lagi. Okay, lepas tu yang kedua, jaga hubungan dengan lecturer, mak ayah dengan kawan-kawan. Kalau saya, saya akan pergi kelas macam biasa lah. Saya takkan, insyaAllah lah tak penting kalau tak sebab. Lepas tu, yang mak ayah, setiap kali saya nak test, saya akan WhatsApp dorang untuk bagi tahu. So that dorang tahu yang saya ada test dan dorang boleh bagi restu. Dan last sekali, saya nak cakap kat sini, tip saya ialah, sebab saya bukan jenis yang belajar 24 hours macam tu. So, kalaulah tahu kita ni tak rajin, so dalam kelas tu bukanlah perhatian 100%. Tumpukan perhatian so that nanti kalau kat rumah or even kalau kita tak tahu nak kita tak berapa nak faham pun at least kita ada lah sikit-sikit input untuk study untuk yang seterusnya. Okay, lepas tu tu je dari saya rasa dekat sini saya ambil kesempatan untuk ucapkan selamat menjawab periksa. Saya doakan semoga warga UiTM dekat Rawak dan UiTM di seluruh Malaysia dapat menjawab final dengan tenang dan jayanya. Saya doakan semua berjaya di dunia akhirat. Good luck.